Saudara Syarikat Pembangunan dan Pembuatan Mesin Penglihatan TT Vision Holdings Berhad TTVHB menyasarkan untuk mengumpul 28.7 juta ringgit daripada tawaran awam permulaan IPO syarikat yang bakal tersenarai di pasaran ACE Bursa Malaysia pada 18 Januari tahun depan menawarkan 84.5 juta saham baharu pada harga terbitan 34 sen sesaham. We will expand the R&D department with valuable talents from industries and procure materials and parts as well as equipment and software for the development of products to ensure TTVision will always be able to provide better solutions to our customers and to stay ahead of latest technologies and developments. Beliau berkata demikian dalam ucapannya di pelancaran prospektus IPO TT Vision Holdings Berhad di Ibu Negara. Menurutnya lagi, 37.2% daripada hasil akan digunakan untuk modal kerja, 27.8% untuk perbelanjaan R&D, 20.9% untuk pembayaran balik pinjaman bank, 3.0% pula untuk aktiviti pemasaran dan 11.1% bagi membayar perbelanjaan berkaitan penyenaraian. Berdasarkan modal saham yang diperbesarkan, sebanyak 468.00 juta saham dan harga IPO sebanyak 34 sen sesaham, permodalan pasaran TTVHB mencapai 159.12 juta ringgit.